Teh diri 1.6 soalan nombor 4. Diberi fungsi gx ialah 3x, fgx ialah 9x tolak 7. Cari fx. Okey, gx sama dengan 3x. fgx sama dengan 9x tolak 7. Cari f. F ialah di depan dan kita kena hapuskan belakang. Caranya kena let y, katakan y, kita kena songsangkan g ya. So katakan y sama dengan 3x, y per 3 sama dengan x, x di sebelah kiri, di sebelah kanan, dan kita tukar dia kepada g songsang x sama dengan x per 3. Dan tulis persamaan f g x ialah 9x tolak 7. Jadi harus ingat, ini masuk G songsang, ini masuk 9, ini masuk X per 3. X per 3 jadilah dia F G bracket G songsang X 9 bracket X per 3 tolak 7. Jadi ini akan jadi x. So fx sama dengan 3 dengan 9 boleh potong, jadilah 3x tolak 7. Kita siap. Yang B, cari gf 2. Maksudnya 2 masuk dalam f. So kita ada f x sama dengan 3x tolak 7. Masukkan 2. So jadilah f2 ialah 6 tolak 7, F2 sama dengan hutang 1. Jadi jadilah dia G masukkan negatif 1 ialah 3 bracket negatif 1. Jadi G F2 ialah negatif 3. Okay, selesai.